Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guysku. Walawi sahabatku. Okey, jom kita pergi tengok Baby Shark. Ha. Ha, peneman kita ni. Ha. Nampak ni customer ramai ni. Ha. Ha. Ada Baby Shark dekat sini guysku. Ha. Ha, kejap dek. Okey, Spider-Man ya. Tak ada dah Baby Shark. adik. Turun. Naik. Oh, bisa ya naik. Ha, tu. Ha, tu guys tu. Ha. Oh, Baby Shark nampak? Ha. Kejap guys tu. Ha. Fokus eh. Ha. Sebab ni, kakak ni tengah ambil video belakang ni. Ha. Kita zoom lagi. Ha, adik duduk malak. Hai John. Hai. Bonjour. Yeah. So now very big. Yeah. Mole. Adik jatuh dia. Ha, tu. Jom. Ha. Gapa dek? Ma, mana dek? Ha, oh, tu. Tu, nampak. Korang tengok eh. Fokus dekat kamera eh. Ha, kalau korang tak nampak yang ni. Ha, saya akan letak video yang lalu baru ni. Memang ia saya Baby Shark ni. Memang ia lalu tepi ni guys. Ha, dah. Abangnya kata ia nak ngawan. Ha, lagu tu lah. Ha, ada video sekerak. Ha, kita letak lagi. Ya, man. Allah. Tengok dah. Ha, mana? Ha, tengok dah ni. Mana? Ha. Oh, you pegang batu. You can? Ya. Yeah. Oh, tengok je. Hop, jo. Nice. Oh, tu Baby Shark dek. Oh, tu guys. Guys. Ha. Oh. Kejap eh. Mana nak zoom? Oh, tu. Oh, nampak dah. Oh, nampak dah. Haa. Clear molek guys ku. Haa. Oh, nampak dah. Haa. Oh, aduh. This Baby Shark. Ya. Yeah. Oh, nampak dah. Haa. Oh, ya, bagi dah. Yeah. Baby Shark from France say. Baby Shark. Okay, jom. Jom dek. Okay. Say buju. Hey, jangan kotor tangan tu. Tengok ya tu. Dia tunjuk lalu sikit ya. Ha. Okey guys, korang tengok tadi kan? Ha, tak apa. Jari saya letak pula besar mana Baby Shark. Ha, dah. Okey, jom. Sama-sama jom balik abang. Adik. Okey, let's go. Ha? Ha, tu ambak abang tu. Ha. Ambak abang. Macam inilah guys, ku. Ha, lah petang ni. Ha, ada yang duduk menyendiri. Ha, kan. Okey guys, ku tu sahajalah video hari ni. Jangan lupa like, subscribe dan share video ni kalau bermanfaat. Jadi kepada korang yang berada dekat Pulau Perhentian, ha, nak mari makan dekat
Ocean Blue Cafe Roger guys. Ha ni, kita pergi ambil dengan boat guys ku. Ha ni. Okey, bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys ku.